Assalamualaikum. Saya Anis dan saya akan react video Country Humans yang lama saya buat dulu. Yang saya delete. Bukan delete. Saya simpan. Tak tunjuk. Sebab cringe. Kan? Kita akan react sebab dah lama dah video tu jadi macam dah 2 tahun lepas. Biasa ada je yang video yang tak lama 2 tahun lepas, macam setahun lepas lah kita. Okay, jom react. Okay, kita pergi kat playlist kan. Kau orang boleh pergi playlist. Seram. Okay. Banyak video lama. Adik nak tengok video mana? Yang ni bukan. Adik yang mana? Kau cringe-nya ada. Jangan. Tak boleh. Kita akan neri. Biar kak pilih. Ni lah. Dah ada ibu. Kak Ayu biasa ni. Kau sini pesan. Pendek je. Mak. Ya. Kenapa singpul kuning tang tu? Bukan putih ke? Oh, salah. Bau perasan. Ya, bau perasan. Tan. Tu map lah, tu kan meme. Tiba lah dia cakap meme. Okay, meme. Okay. Dah lama ni. Love. ねえ、 Wi-Fi のパスワード教えて。 よ。 はい。 はい。 LOVE。 LOVE。 YOU。 I love you. ごめん、繋がらなかった。 あれ、gelaklah。 Kadek senyum gelak. Mama, kenapa Milo baik untuk anda? Sebab ia mengandungi balin. Susu sebagai sumber kalsium dan protein. Dan koko, rasa coklat yang Adam suka. Kopi kan? Milo juga mengandungi vitamin dan mineral penting. Jadi, sekotak Milo yang penuh kebaikan ini bantu Adam kekal bertenaga di sekolah. Mama jadi. Adam tak laju. Kau bawa semut. Nak react video ni sekali. Iya, bosan. Time to sarapan Milo. Bukan gelap kawan. Kosong. Tak ada Milo. Sial. Iya. Milo menangis. Tahu pun cringe. Memang cringe. Apa lagi ni? Legends Never Die. Oh ni. Ni bukan Country Humans. Ni Stay Humans. Oh, perak dengan Sabah. Tiba. Terbang. Oh, Legends Never Die. Shot je me. Kau tahu. Okay, kita ada Kelantan, Johor, Terengganu dan Bahan. Tidak ni. Who are you? Where you look like a brother? She's come on. I'm elite. Oh, anything. Oh, what do you dance? What you do? Cringe kan? Cringe tak? No!
lelaki. Tak payah. Semua dah tengok dah. Lelaki. Bye-bye anak pungut. Bantuk ini je. I do not understand how people are not afraid of spiders. Like, it has 8 legs and like 20,000 eyes. I saw a spider in my room. You think I'm gonna sleep in there? Nope, I'm moving to Japan. I'll meet you. What thing? Infinity. Mama, kena pun blablablawan lagi. Ini mati kita. Ini. Kacau lah boy. I will get my revenge. Okay, kita end kat sini je. Mak salah. Okay, bye. Bye, dek. Bye, bye.